Ih, anjing. Ih, anjing. Ah. Ki anjing tuh enggak main. Ah, biarlah. Coba gua kan. Aku sebelah dia tadi. Aduh. Ya. Eh, mal. Benda. Eh, kau boleh garu telinga dengan siku. Gila tak sampai tu. Tak ada kerja lain ke? Asyik WhatsApp je. Eh, Mal, makan. Makanlah. Eh, makanlah. Makanlah. Eh, makanlah ni banyak hidung. Makan je lah. Aku makan ni. Kau kat mana dah ambat dah ni? Kau kat mana? Tak, kau kat mana sekarang? Kau kat mana? Aduh. Kau kat mana? Okey, kau kat mana sekarang? Aduh. Eh, Mal. Ni order. Makan apa? Girl, I'm ready to blow. Wait, order. Stack it up and I'm spinning. Wait, order tak habis-habis dah smash. Throw it up. Start. Hai, boleh kenal? Minta nombor, saya single. Mal, video kau telefon. Pinjam motor. Kita break. Kenangan terakhir buatku tak. Tuh kipas. Thank you.
Tabu mana? Mau tabu? Tiga. Big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of. Lukis apa tu nak? Lukis lembu. Lukis lembu. Nak tengok?
minuman keras ada? Ada? Ais batu, minuman keras. Tinggal satu. Mana lagi satu? Hilang. Habis nak balik macam mana?
Thank you.
gerangan. Tuan hamba. Hamba lah yang digelar sebagai jalak dirim. Tadi belum dituai. Hamba lah Hang Kiki. Oh, buruknya nama Hang Kiki. Mari kita beradu tenaga. Mari. Siapa itu? Enggak tahu. Cantik, cantik. Anak penghulu barangkali. Anak penghulu. Iya, jemput kita kali. Penghulu. Jemput lah. Ha. Oh, betul aku siapa? Woi, Edwin. Woi. Wah, kenapa ni? Takut. Nak tolong lah. Itulah makan lagi basikal. Kena tolong lah. Tak payah. Dia hat. Insurans tak ada. Ha? Allah nampak. Hai, tata curi dah. Cik, tak sikit. Cik, kedekut eh. Dah lah kaki bercabur. Hidung kembang kucuk. Spender pakai aku punya. Aku unfollow Instagram kau. Aku unfollow. Aku cuk. Logo-go. Sama sekutu. Am logo go zamaz go do am durvi bar jani kulikari asalikari and tali tepoli atam sambala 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 dong mulut bergetar lidah bergoyang sambala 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 dong mulut pedas air menari air pedas. Abdullah cakap sini Bangladesh nak kahwin murah. RM1 kahwin, RM50 kahwin, sini kahwin, tak payah kahwin lah sini. Amai malam tidurlah sayangku, siang kan Abdullah sini. Abdullah mau bagi itu pantun 2-3 sari papan buah keranji dalam perang 2-3 buli gujari. Itu jipun, itu minyak cak kelapa. Abdullah boleh sibuklah minyak cak kelapa. Minyak cakul, cakul, minyak cakul, minyak cakul buah. Jipun mana apa bikin? Rumah duduk malam bosan. Keluar malam tengok lumba haram. Haram. Saya Abdullah. Saya itu Bangladesh mari. Banyak yang sim. Jauh terbawa lukis. Saya timbu. Mencari hilang jauh. Abdullah yang sim. Cantik perempuan datang, Abdullah ini macam. Woo, mana cantik.
buru perempuan datang, Abdullah. Hey, say hi ke? Karim. Ala. Karim. Ala. Hei. Ala. Karim. Ala. Ala. Sawati kab. Sawati kab. Sawati kab. Sawati kab masuk ke pintu keluar ku tingkap kepala otak kau lah. Tak ku menduga kau berlalu pergi. Tinggalkan mimpi-mimpi dan janji.